Assalamualaikum, saya Fazli Yaakob. Salam Ramadan. Kalau anda terfikir nak masak apa untuk berbuka puasa, saya ada satu cadangan, iaitu ayam goreng rangup bersama sos kari bistari. Dua bahan penting yang anda boleh gunakan. Yang pertama, tepung ayam goreng rangup bistari, dan untuk sos karinya, saya ada pracampur serbuk kari segera bistari. Untuk bahan keringnya, kita akan buat campuran serbuk bawang putih, serbuk bawang merah, paprika bakar, dan hero kita hari ini, tepung ayam goreng bistari. Kita letakkan juga satu sudu serbuk kari bistari. Untuk bahan basah, kita ambil dua sudu daripada serbuk yang sama adunan tadi, masukkan ke dalam susu, tuangkan bahan perapan cair. Selepas kita selesai perapan lebih kurang 15 minit di dalam peti sejuk, kita boleh mulakan proses salutan. Yang bagusnya, apabila kita gunakan tepung ayam goreng rangup bestari, tak perlu pakai telur, tak perlu letak garam dan tak perlu tambah perisa. Dan bukan hanya boleh untuk menggoreng ayam. Nak goreng daging, nak goreng seafood, nak goreng sayur pun boleh. Yang tak boleh satu je, jangan goreng suami. Bila minyak dah panas, kita boleh terus menggoreng. Okey, dan selepas warnanya keemasan begini dan nampak garing ini, kita boleh keluarkan ayam. Rasa-rasa nak tambah perisa dan kecantikan masakan, boleh ambil daun kari sedikit, masuk je semua. Kita goreng dan kita boleh keluarkan untuk jadikan sebagai hiasan ataupun dikatakan sebagai garnish. Untuk sos kari, tumiskan segala bahan-bahan yang telah kita potong tadi. Halia, bawang putih, jintan manis, paste tomato, serbuk ketumbar, serbuk paprika, jus lemon. Dan bahan paling penting, kita masukkan serbuk kari bestari. Seterusnya, untuk menghasilkan sos kari bestari, yang kita perlukan mayonis, campurkan bahan yang telah saya hasilkan tadi. Dah pun siap ayam goreng crispy bestari bersama sos kari bestari. Salam Ramadan dan selamat mencuba.